Siap. Yang gak kelihatan boleh maju. Set. Sama kan? Yes. Set. Set. Oke, sama. Set. Sama kan? Sama kan? Sama kan? Lompat. Set. Sama kan? Nah, ininya juga ini dilurusin biar pas. Set. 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 Ya. Gini. Set. Oke. Sama kok, coba lihat. Set. Nanti. Set. Nah, ini jempolnya enggak boleh bengkok, pasti begini. Set.